ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا فتى وبك نستعين نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه الفاتحين بهديهم إلى الحقيقة المجازة أما بعض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعشر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن احدكم حتى يحب لأخي ما يحب لنفسه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نظر الله امرا سمع مقالتي فوعاها ثم ادها كما سمع رب مبلغ او امن سامئ او كما قال عليهم الصلاه والسلام وعليكم السلام بعد ثلاث ثلاث Tuan-tuan yang beri salam pada saya MasyaAllah Ya, kita hari ini menyambung kembali Perbahasan kita mengenai Hadis yang ke Hadis yang ke Seterusnya pada muka surat 75 175 175 Tingkatan kasih sayang tingkatan kasih sayang hadis yang ketujuh bracket nomor enam dalam kitabul iman masyaallah bismillahirrahmanirrahim <tuh> wa ana anas radhiyallahu anhu qala qala rasul sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain muttafaqun alaihi Sayyidina Anas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tidak sempurna iman seorang daripada kamu sehingga aku lebih dia cintai daripada bapanya, anaknya dan kesemua manusia. Ha. Hadis riwayat muttafaqun alaih iaitu riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim dan sanadnya didapati dalam kitab tersebut. Khan Saidina Anas radhiyallahu anhu telah kita jelaskan semalam dengan panjang lebar mengenai sedikit sebanyak tentang biografi beliau. Kita baca kepada perenggan kedua iaitu tiga perkara di sini. Sini Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut hanya tiga. Kadang-kadang tiga itu menyurupakan satu rumusan yang merangkumi kesemua perkara. Mungkin satu ni ah, mengenai perkara ni, satu ni perkara ni. Jadi sebab itu Nabi tak sebut kesemuanya dan di belakang tu Nabi sebut kesemuanya. Tiga-tiga Nabi, tiga perkara. Kenapa? Bahkan dalam riwayat ayatnya menyebut Nabi <coughs> tiga perkara. Ia tidak dibataskan kepada tiga perkara ini sahaja dalam mencintai Nabi. Maksudnya, tiga perkara ni nak dibanding dengan mencintai Nabi, maka kita melebihi cintanya kepada Nabi sayangnya pada Nabi melebihi tiga perkara ini Bukan terbatas kepada tiga perkara sahaja Bahkan dalam riwayat yang lain menyebut Nabi mestilah dicintai lebih daripada diri kita sendiri Sayyidina Umar RA berkata Ya Rasulullah mafhumnya aku mencintai Tuhan lebih daripada segala-galanya Tapi tidak termasuk diriku Dan tidak termasuk diriku dan Nabi kata, Umar Sekarang kamu belum lagi sempurna iman kamu Maka Syedina Umar RA mengatakan Ya Rasulullah Aku mencintai Tuhan lebih daripada segala-galanya Termasuk diriku sendiri Termasuk diriku sendiri Al-an iman Al-an Umar Nabi kata Barulah sempurnanya iman kamu Jadi Sebenarnya wanasi ajmain dan seluruh manusia mencintai nabi lebih daripada seluruh manusia jadi seluruh manusia sebenarnya telah termasuk diri kita di dalam di dalam jemaah seluruh manusia tadi kasih sayang ialah sesuatu yang tidak boleh disentuh kasih sayang ni dia satu benda yang tak boleh disentuh tetapi dapat dirasai ibu bapa dan anak-anak dicintai tetapi tidak lebih daripada diri sendiri Kadang-kadang kita mencintai Ada sebahagian yang mana dia mencintai anak dia, mencintai bapa Tapi tak lebih daripada dirinya Kenapa? Apabila datangnya kesusahan yang besar Orang akan meninggalkan perkara kecil Hal kecil ni dia akan lepaskan Maka dia akan jaga perkara-perkara yang penting dan yang besar Misal contohnya, apabila banjir Sebagai contoh, seorang itu akan meninggalkan anaknya Untuk menyelamatkan dirinya Seorang itu akan melakukan apa sahaja untuk menyelamatkan dirinya, walaupun dengan melepaskan orang yang disayangi. Sebab, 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 aa, kerana setiap orang mencintai dirinya. Tiga perkara yang disebut di sini tidak menafikan yang lain. Bahkan ia merangkumi yang lain Dan tiga perkara ni yang kita spesifikkan di sini Dia tidak hanya tiga perkara telah kita jelaskan Tapi dia merangkumi, dia istirahatkan kesemuanya Hukum ini tidak boleh dikeluarkan hanya berdasarkan Sebab apa? Hukum tidak boleh dikeluarkan hanya berdasarkan satu hadis Bahkan perlu dikumpulkan semua hadis berkaitan dengan perkara tersebut Barulah boleh dikeluarkan sesuatu hukum Sesuatu hukum diistimbatkan oleh ulama-ulama dalam hadis bukan hanya pada satu hadis sahaja bahkan dibahaskan mengenai ayat adakah hadis itu bersalahan dengan ayat walaupun hadis itu hadis sahih dan adakah dia bersalahan dengan ayat al-Quran kalau hadis itu sahih pun jika dia bersalahan dengan ayat al-Quran maka masih lagi ditakwilkan masih lagi ditakwilkan Misal sebagai satu contoh, sebagai satu contoh, apabila satu orang Arabi telah bertanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengenai bapanya yang mati dalam keadaan tidak beriman, maka Nabi menjawab, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab, Abi ka wa Abi finna. Dan hadis ni hadis sahih riwayat Imam Muslim. Dia kata bapa engkau bapa aku dalam neraka. Jadi Walaupun dan ada pendapat yang mengatakan golongan yang agak ekstrim mengatakan mengatakan uh, bapa Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di tempat yang uh, tempat yang tak elok dalam neraka. Tapi bagi kita ahli sunnah wal jemaah masih lagi menjawab bahawa hadis ini sahih tapi dia bersalahan dengan ayat. Bersalahan dengan satu ayat. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula Kami tidak akan mengazab sesuatu kaum sehingga kami hantar kepada mereka itu rasul sebagai memberi peringatan. Jadi kaum yang mana terputusnya rasul, kaum yang mana terputusnya rasul, kaum itu, kaum itu dipanggil sahibul fitrah. Kaum tadi dipanggil sahibul fitrah. Jadi kita takwilkan hadis tadi Kita tak mengambil makna zahir Walaupun dia hadis sahih Walaupun segolongan berpendapat ah, Betul ni hadis sahih, mesti kita terima Tak, kita mesti takwilkan dia Sebab bagi kita Ulama' uh, akidah Asyairah, kita takwilkan di situ Kita tak takwilkan di situ Sebab hadis itu Bersalahan dengan satu ayat Al-Quran Kami tidak akan mengazab sesuatu kaum Setelah kami menghantar Rasulnya jadi telah kita bincangkan dengan panjang ya, sebuah sedikit baru ni. Satu, aa, dari segi Asyairah. Dan daripada dari sudut Asyairah. Dan kita dari sudut Maturidi. Jadi Asyairah mengatakan. Usul dan furu'. Usul dan furu'. Usul ni Akidah lah. Usul ni Tauhid lah. Furuk ni Hukum Akam. Terlepas. Terlepas. Aa, terlepas. Untuk mereka-mereka yang. Yang putus rasul Dan orang itu ialah Terlepas Terlepas kerana dia Sahibul fitrah Cuma maturidi kata Maturidi kata usul terlepas Maturidi kata usul Tak terlepas Hanya usul Tak terlepas Daripada furuk terlepas Hukum akam terlepas daripada laksanakan Tapi furuk tak terlepas furuk eh, usul tidak terlepas hanya dengan usul ni akidah lah akidah tidak terlepas usuluddin dipanggil akidah tak akan terlepas hanya dengan dalil akli bukan dalil nakli dalil akli sebab dalil akli ni yang kita lihat daripada akal semua kejadian yang berlaku ini perubahan-perubahan yang berlaku daripada kecil sampai besar sampai tua daripada kecil pokok daripada benih sampai pokok Mesti ada zat yang menciptanya Mesti ada zat yang mentasarrufkannya. Yang menjalankannya Maka beriman pada zat tersebut adalah wajib Beliha melikut peredaran-peredaran Itu kita panggil dia dalil akli So dalil akli sudah memadai Jadi orang yang terputus rasul uh, Zahid sahib Orang yang terputus rasul Jika dia jika dia beriman kepada zat tersebut bila nak melaksanakan sebab rasul tak sampai perintah tak dapat dilaksanakan maka dia beriman pada zat itu yakin pada zat itu maka dia sudah dikira orang beriman dan terlepas daripada azab dan terlepas daripada azab yang ini kita panggil dia sahibul fitrah agar jawali kalau dia beriman dengan agama datuk nenek mereka agama datuk nenek mereka maka maka agama datuk nenek mereka maka mereka dikira kafirlah sebab mereka menyembah agama datuk nenek mereka. Ha mereka sembah dat agama datuk nenek mereka maka dia dikira kafir. Maka mereka tadi terlepas. Jadi zaman Nabi SAW alaihi wasallam diutuskan pun ada golongan-golongan yang tidak menyembah berhala golongan-golongan yang suci, golongan-golongan yang mencari kebaikan dan mereka tidak menyembah berhala. Seperti contohnya Syedina Abu Bakar, Wagarah dan sebagainya Mereka ni tak menyembah berhala Mereka menunggu kebenaran Selepas Rasulullah datang Ah ha, betul lah Nurun ala nur Dalam sebab itu kan ha, Dalam dalam khutbah dalam kitab kita telah diberitahu Khair ya, Itu maksudnya dan saya apa, dan banyak lagi lah dalil dua tiga dalil dalil lagi lah kita yang mengatakan sahibul fitrah sebab sahibul fitrah ni pun berbagai-bagai fitrahnya orang Arab bila ha bila, bila bermulanya sahibul fitrah orang Arab bila bermulanya sahibul fitrah orang Kristian selepas sebelum Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam diutuskan 600 tahun uh, tanpa nabi selepas Nabi Isa alaihi salam diwafatkan maka 600 tahun lebih tanpa nabi jadi bagi orang Kristian fitrah dia selepas Nabi Isa alaihi tapi bagi orang Arab Fitrah dia selepas Nabi Ismail AS Di fitrah kaum tu berbeza-beza Sebab kalau Bani Israel Dia tetap diutuskan Rasul ke atas mereka Rasul diutuskan satu demi satu satu demi satu, satu demi satu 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 ke atas mereka jadi bila terutuskan Rasul mereka, mereka tak putus lagi, mereka tak putus lagi Nabi, mereka tak putus agama. Jadi mereka tak putus nabi, mereka tak putus lagi agama, uh, mereka tak putus. Jadi mereka bukan lagi sahibul fitrah sebab nabi-nabi diutuskan tetapi orang Arab bermula daripada Nabi Ismail alaihi sebab Nabi Ibrahim bukan Arab, Ujmah, orang Ajam tapi dia telah berkahwin dengan Bani Jurum bila telah sampai di Mekah dan dia telah hidup di situ berkahwin dengan Bani Jurum yang mula-mula Arab ke Ismail AS Daripada itulah keturunan-keturunannya Selepas Ismail AS Maka tak ada Nabi sampai Rasulullah Jadi fitrah orang Arab Ialah selepas Nabi Ismail AS Jadi masa dia panjang dibandingkan dengan fitrah orang Kristian Jadi ayah Rasulullah SAW Iaitu Abdullah Dia daripada Arab Jadi fitrah dia tu panjang Sahibul fitrah jadi Allah Ta'ala kata وَمَا كُنَّا مُعَزِّبِ حَتَّى نَبْعَطَى Rasul. Jadi kami tak akan azab satu kaum yang mana jika tidak dihantar Rasul padanya. Cuma Maturidi, dia ada sedikit perbahasan di antara Maturidi dengan Asyairah. Asyairah kata usul puruk terlepas. Tapi Maturidi kata, Maturidi kata usul tak terlepas. Usul tak terlepas kenapa? Dalil akal sudah memadai. Jadi contohnya orang tanya, Ustaz, Orang yang duduk di dalam hutan Dia tak sampai seru Dia tak sampai seru So dia dikira orang yang kafir ke? Jadi ulama telah jawab di sini Jawapan ini telah diberilah Jadi walaupun tak sampai Rasul Dia beriman kepada zat Dia beriman Dia tahu Allah tu ada Dia beriman pada zat tersebut Maka Maka dia telah dikira orang beriman Dan dia terlepas daripada azab Allah Di hari kiamat nanti Sebagaimana saya telah ceritakan Tentang badui di dalam kisah pada mungkin ada orang yang tak mengha, tak na, dalam kisah itu tu nabi bertanya seorang badui yang mana badui tadi telah menja, menjawab bahawa langit terbentang langit uh, bumi yang terbentang lautan bergelora jalan yang dijalani najis unta menunjukkan ada unta takkanlah alam yang begitu besar tanpa pencipta yang latif dan wahim itu yang telah dijawab oleh orang-orang badui tadi. Kepada Nabi SAW. Iaitu dalam surat 141. Innal ba'rata latadullu alal ba'ir. Wa innal asar al-akadam latadullu alal al masir. Fasama'un zatul abraj. Wal'arzun zatul fijaj. Wal'biharun zatul amwaj. Ala yadullu zalika ala wujudillati fil khabir ha, Jadi benda ni setelah saya Jawab sedikit sebanyak Jadi tuan-tuan yang saya nak beritahu di sini ha, Apabila dah baca Tuan-tuan baca Tuan-tuan pun baca balik lah ha, Baca balik Ingatkan balik Bukan dengar sekali saja Kalau tak nak dengar Saya punya Nak nak, nak flashback balik Nak ingatkan balik Nak remindkan balik Apa yang saya beritahu Tengok kitab Bila kita tengok kitab Kita nampak dah dalil jadi sekurang-kurangnya apa yang kita belajar ni dia tak terlepas lah Maknanya kita ber, bermuzakarah. Nah, walaupun tak ada orang kita ulang balik takrar dia panggil. Takrar, takrar, takrar ulang balik kena tahu. Sebab kadang-kadang satu benda ni kalau kita tak takrar, dia tak akan tahu, kita tak akan tahu. Jadi sebab itu depan kita kita kurang-kurangnya ada dalil. Saya bawa sedikit sebanyak dalil dalam situ walaupun tak komplit, tak cukup, tapi ada dalil memadai sudah yang mana perkara ini telah dibahaskan dan tuan-tuan boleh faham faham akan perkara tersebut. Ha, begitu. Jadi semuanya kita telah bahaskan perkara. Jadi tuan-tuan tengoklah. Ha, tengok balik, ambil masa kerja semasa sikit-sikit tengok balik. Sebab benda ni dia kena selalu ulang. Saya ni pun dah mengulang kitab ni dah 22 kali lah. Maknanya saya dah 22 tahun dah mengajar kitab ni. So setiap tahun saya habis sekali lalu. Sekali lalu dah saya dah habis kitab Miskatul Masabin ni 22 kali lah tentang 6000 hadis ni. Ha, jadi benda ni lalu itu pun kadang-kadang tak terdapat di hadapan kita. Eh terlupalah, terlupalah ayat mana nak datang, terlupa. Ampatah lagi tuan baru dengar, tuan-tuan puan-puan baru dengar. Ha, jadi tuan-tuan tengok balik apa dalil yang telah saya ceritakan sedikit sebanyak untuk kefahaman tuan-tuan semua. Boleh insya-Allah. Ha, jadi jadi satu-satu hadis tu tidak dijadikan tengok satu hadis sahaja kita terus jadikan dalil. Tak ulama masih lagi membahaskan Adakah hadis itu bersalah dengan ayat? Macam mana ayat? Adakah hadis itu ada hadis-hadis lain yang diterangkan? Jadi satu-satu hukum tidak diambil, satu-satu hukum tidak diambil, uh, tidak diambil uh, hanya hanya dengan satu hadis sahaja. Bahkan dikumpulkan semua ulama-ulama mustahid tentang hadis tadi. Ha, uh, tentang akidah tadi Jadi kita mengatakan Dan Nabi SAW mengatakan Dalil yang ketiga Nabi mengatakan Setiap nabi-nabi lahir daripada rahim yang suci. Jadi orang-orang yang bukan orang-orang yang non-muslim, rahim mereka bukan suci. Ha jadi ibu bapa nabi mereka mereka yang suci sebab di situlah lahirnya ha, zuriat yang paling agung di atas muka alam ini. Ha begitu. Ya, yeah, kita teruskan lagi. Jadi apabila <coughs> tiga perkara. Jadi tiga perkara ini disebut tidak menafikan yang lain ia merangkumi semua hukum tidak boleh dikeluarkan hanya berdasarkan satu hadis bahkan perlu dikumpulkan semua hadis berkaitan perkara tersebut barulah boleh dilakukan sesuatu hukum barulah dikeluarkan sesuatu hukum yakni dikeluarkan diistimbatkan sesuatu hukum walid maksudnya cinta kita kepada rasul melebihi cinta kepada ayah kita walid perkataan walid syarat ini syarat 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 ittifaqi bukan syarat ihtirazi iaitu syarat ittifaq ha, maksudnya kita telah bagi tahu semalam syarat ittifaq cara sepakat ha ittifaq ni sepakat kita bukan kata eh kebetulan eh itu bukan kebetulan eh sebab ada orang kata mana boleh kebetulan semua benda yang berlaku di dunia ini bukan secara kebetulan kerana dia telah ditulis di loh mahfuz di dalam takadir takdir Allah Subhanahu Wa Taala yang telah kita ceritakan sebab sedikit mengenai takdir sebelum ini. Semua itu ditetapkan oleh Allah. Jadi ittifak dalam Arab dia boleh panggil ittifak. Ittifak tu kita Melayu panggil secara sepakat. Ha, kita tak panggil eh kebetulan. Kita kata tu bila Ahmad dengan Ahmad dengan Zaid sampai serentak, sampai sekali, sampai sama-sama. Jadi eh, dia kata kebetulan kita sampai Bukan kebetulan Sepakat eh, Kita macam berpakat je nak datang ni eh? <guluh> Kita kata macam tu kan Eh awak dengan saya macam berpakat je nak datang Sampai-sampai kita dua-dua dah sampai Itu dia panggil itifaki Macam sepakat eh? Dia berpakat Eh kita ni macam sepakat aja nak sampai ha, Dia bukan Bukan secara Bukan secara Eh kita kebetulan lah awak sampai ha, Jadi kadang-kadang perkataan kebetulan tu Orang tak nak tak boleh terima Kalau orang agama dia kata Eh mana boleh kebetulan Tapi kalau kita tu faham lah benda tu Kebetulan tu itifaki lah Tapi bagi saya saya suka terjemah Itifaki tu sepakat Eh kita macam berpakat lah nak datang Ha begitu mudah faham Okey, jadi walid tadi syarat etifaki, bukan syarat ekstrazi yang mana tak boleh dipisahkan. Kita tidak boleh menyusahkan ayah kita. Dan begitu juga, bahkan, lebih-lebih lagi, ibu kita. Jadi, disebut ayah. Jadi, ibu tak sebutlah. ha, Ayah disebut. Maka, ibu tu lebih penting lagi. Sebab dalam riwayat kata, orang yang mula-mula yang mesti kita cintai, ibu kamu. Ibu kamu. Ibu kamu. Lepas tu, yang keempat baru ayah kamu. So, ayah pun dah ditekan ibu lebih-lebih lagi lah. Ha, dia faham begitu. Dan walad, perkataan walad juga di dalamnya Anak lelaki dan anak wanita Jadi anak wanita dan anak lelaki kita pun Kita tidak menyintai lebih daripada Nabi Anas termasuklah diri kita sendiri Dan seluruh manusia termasuk kita lah Kasih sayang ini kadang-kadang berlaku disebabkan oleh Muhabbah ha. Sayang, kasih sayang ini kita panggil dia Mahabbah Kita panggil dia apa dia? Dalam bahasa Arab kita panggil dia Mahabbah Mahabbah ni Cinta lah Kasih sayang ni cinta Cinta ni dia sebab ada dua benda Satu dia bahagi dengan dua kategori yang besar Cinta atas dasar imaniyah Cinta atas dasar nafsaniyah Atas dasar nafsu Cinta kerana nafsu Dan cinta kerana iman Jadi ni cinta Dan dalam itu juga kita bagi Cinta kerana tabi'iyah dan cinta kerana akliyah. Oh, dia bagi juga. Cinta tabiiyah ni, cinta tabiiyah ni dia boleh termasuk cinta kepada imaniyah, cinta kerana imaniyah dan cinta kerana nafsiyah. Cinta cinta tadi cinta tabiiyah, cinta akliyah. Cinta akliyah juga dia boleh masuk kepada cinta imaniyah atau cinta pada nafsiyah. Dia terbahagi kepada dua. Dia yang paling besarnya dua, yang paling besarnya dua cinta mahabbah imaniyah mahabbah imaniyah dan satu lagi mahabbah nafsaniyah cinta cinta kerana atas dasar tuntutan iman satu lagi kita cinta atas dasar tuntutan nafsu jadi cinta yang dimaksudkan di sini atas dasar cinta tuntutan imaniyah bukan cinta kerana nafsu okey tengok jadi kadang-kadang disebabkan oleh nafsaniyah misalnya Mahabbah imaniyah Cinta kepada ibu bapa Cinta kepada ibu bapa Dia adalah juga cinta tabi'i Cinta kepada tabi'i dan akli Dia bahagi lagi pula Cinta kerana tabi'i Cinta kerana akli Dari sudut akalnya Dari sudut akli Atau dari sudut tabi'i ha, Dia ada juga satu benda Kalau kita belajar mantik tu Kita boleh faham Dia benda tu sama ada Dia daripada tabi'i Ataupun daripada akli Ataupun daripada dalalah lafziyah aqliyah dalalah lafziyah tabi'iyah ha. tabak tadi memberitahu tabak bila satu orang tu sakit bila satu orang tu dia sakit maka apa tabii dia maka dia akan mengerang hmm. Hmm. Ha, tanda dia tu sakit dia lah, tu demam lah tu ha. tabiatnya memberitahu bahawa seorang itu demam akal pula kita dengar satu suara Uh, belakang dinding yang kita tak nampak Maka kita bunyi suatu suara uh, Suara tu kita tak faham pun makna dia apa Tapi bunyi satu suara uh, Jadi akal kita dah tahu Bahawa ada sesuatu di sebalik dinding ha, Itu akal beritahu Bukan tabiat beritahu Akal beritahu Itu dipanggil dari segi akli ha, Benda ni diterangkan oleh mantik secara detail lah kalau dalam belajar ilmu mantik dia diterangkan secara detail. Jadi akal memberitahu lafzi lafaz yang memberitahu makna. Kadang-kadang dalalah lafziah dia panggil. Dalalah yang menunjukkan lafaz yang menunjukkan makna. Kadang-kadang dalalah tabiiyah, dalalah secara tabiat dan dalalah akal. Ha, jadi begitu juga muhabbah tabiiyah dan satu lagi muhabbah akliyah satu muhabbah lazih dia tulis cinta-cinta saya tu Lafzi saja satu di segi ah, tabi'iyah ha jadi tabiat manusia ialah tabiat manusia dia mencintai ibu bapa setiap orang mencintai ibu bapa tapi cinta tabiat ini dia boleh disandarkan kepada imani cinta imaniyah atau cinta nafsiyah cinta imaniah dan cinta nafsaniah. So dia bahagi dua. Jadi dia cinta ni pun eh orang nak belajar cinta ni pun susah juga. Dia kena tahu cinta nafsaniah ke cinta imaniah ke cinta tabiiyah ke cinta akliyah ke. Ha jadi benda-benda ni telah diberitahu. Okey. Benda ni sedikit sebanyaklah jadi kau tuan-tuan tahu dah orang yang mabuk cinta tadi. Okey. <coughs> Jadi cinta kepada cinta kepada ibu bapa dia tabii dia dalam cinta tabii tapi tuntutan agama cinta sebab kita cinta ibu bapa cinta pada anak-anak cinta pada anak-anak tuntutan dia cinta tabii tapi kita boleh bawa dia kepada perintah agama Allah Taala kata ya ayuhallazina amanu afushakum wa ahlikum nara hai orang beriman selamatlah ku selamat dah ku anfusakum diri kamu wa ahlikum nara dan anak isteri kamu keluarga kamu daripada api neraka maknanya kita cinta dia sebab kita nak selamatkan diri kita Allah suruh selamatkan diri kita dan selamatkan anak kita daripada neraka itu tanda cintalah kita cinta dia. Kita sayang ke anak kita. Kita bagi pelajaran. Supaya apa dia tak tercicik. Bukan saja kita bagi pelajaran dunia. Tapi kita bagi pelajaran agama. Yang mana dunia dia tak tercicik. Agama lebih-lebih lagi dia tak tercicik. Bila kita bagi agama. Agama dia akan menjaga dunia. Bila kita bagi dunia saja. Ha, jadi kita cinta tu. Kita bagi cinta ke anak kita. Kita bagi dunia saja. Maka itu cinta tapi Tapi tidak kepada tidak kepada imaninya. Ha, tidak kepada iman ni Sebab kita tak bagi benda yang penting pada anak kita Kita tak bagi penting Benda yang penting pada anak kita Benda yang penting pada anak kita Agama Asas agama Tauhid Quran Mesti pandang ha, Dulu mungkin orang tak tahu Kita orang pun tak tahu Mengaji Quran pun tak pandai Alah, Sekarang ibu bapa dah faham Dan ibu bapa dah ada inisiatif Anak-anak mereka Masya Allah Boleh baca Quran dan sebab Sebagainya Okey di situ jadi di sini ialah kadang-kadang cinta disebabkan oleh nafsaniah. Cinta imaniyah itu cinta kepada ibu bapa. Cinta kepada anak-anak. Cinta kepada ustaz-ustaz kita. Ha, cinta kepada ustaz-ustaz kita. Dan cinta kepada ha, cinta kepada Nabi Bah. Cinta, ha, cinta kepada kawan-kawan dan sebagainya. Kesemua cinta ini tidak boleh melebihi cinta seorang kepada Nabi. Walaupun kita cinta, walaupun atas dasar agama, orang yang kita cinta ini tak boleh lebih daripada Nabi. Dalam bab ini bukan cinta kepada insan saja bahkan cinta kepada bukan insan. Ada orang cinta suka binatang, zaman kucing kan ni Allah kucing buat macam anak je. Ah oh, gitu minta maaf lah kau yang pegang kucing tu. Kucing tu dia buat macam anak-anak dia Oh lebih pada anak lagi. Ha oh, begitu. Cinta pada binatang eh cinta pada binatang pun ah, termasuklah cinta Kereta oh beli kereta Mahal. duk gilap hari-hari tiap-tiap minggu basuh dua hari sekali basuh dua hari sekali kewi cinta kereta jadi cinta ni juga tak lebih daripada cinta pada nabi lebih-lebih lagi perkara-perkara ini lebih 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 lagi perkara-perkara ini kecintaannya tidak melebihi daripada muhabbah kepada muhabbahnya kepada nabi cinta kita kepada nabi mestilah melebihi daripada segala-galanya pembahagian ketiga ialah ketiga pembahagian muhabbah tabiiyah tadi lah kita kata muhabbah tabii tadi cinta yang wujud secara tabii seperti cinta pada ibu bapa, uh, ibu bapa mencintai anak-anak. Ini tidak dilarang, bahkan disuruh oleh agama dan dia juga termasuk dalam muhabbah tabiyyah. Ini adalah muhabbah tabiyyah yang mana diperintahkan oleh Allah atas dasar tu dia jadi muhabbah imaniyah. Muhabbah tabiyyah cuma muhabbah tabiyyah imaniyah lawan dia nafsaniyah. Muhabbah tabiyyah dia ada dia ada opposite dia, Iaitu akliyah. Ha, muhabbah akal secara akal. Tak adalah maknanya cinta pada Nabi tu. Tak adalah bunyi suara di sebalik dinding. Kita tak tak kenapa kita tak faham suara tu suara apa tapi kita bunyi di sebalik dinding. Maka dari sudut akalnya kita mengatakan bahawa adanya lafiz iaitu adanya mereka yang melafazkan perkataan tu oh atu tak tahu ah ha, begitu oh atu tak tahu bunyi macam tu jadi itu dari segi akal kita memberitahu begitu juga satu lagi mahabbah aqliyah dan mahabbah imaniyah lawannya nafsaniyah tuntutan kasih sayang kepada Allah dan Rasul dituntut secara akal jadi kita sayang kepada Allah dan Rasul ni ialah dari sudut akal kenapa kita mencintai nabi Betul atas dasar-dasar tuntutan agama Tapi dari sudut akal Sebab Nabi beritahu macam ni Nabi beritahu macam ni So secara akal Dan dari sudut aklinya Kita kena yakin lah Kita kena yakin Apa yang Nabi sebut Apa yang Nabi perintah Apa yang Nabi sabda tu Lebih Secara akalnya Lebih lagi nak dibandingkan dengan Apa yang dilihat oleh sains Dan dunia moden. Dunia moden kata gini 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 Nabi kata, Nabi dah bagi tahu dahulu lagi alle sain baru buat kajian oh baru tahu ha apa yang nabi beritahu tu betul jadi apa sahaja yang nabi beritahu so kita terima bulat-bulat kita terima betul walaupun kita tak ada dalil itu dari sudut akalnya kita kena terima ha begitu bagaimana pula untuk membezakan antara du, du, uh, dua muhabbah ini apabila ma macam mana kita nak tahu adakah kita mengutamakan cinta akalik dibandingkan dengan cinta tabi'i macam mana ha, macam mana kita nak tahu Jadi, apabila adanya ta'arud apabila adanya percanggahan apabila adanya dua persimpangan antara muhabbah tabi'i dan muhabbah akli yang mana satukah akan kita lebihkan mana kita kena buat muhabbah tabi'i ke atau muhabbah akli maka muhabbah tabi'i muhabbah tabi'i itu Secara zatnya bukan satu keburukan Tetapi tidak boleh melebihi Mahabbah akli Sepatutnya Mahabbah akli itu Mengatasi mahabbah tadi Kita cinta pada Allah Kita cinta kepada Kita cinta kepada anak kita Tapi tapi kita cinta anak kita kita sayang anak kita sampai kita tak, tak tak ajar anak kita kita tak bawa dia kepada agama kita tak ajar dia agama ha, itu dah salah lah ha, Itu dah dikira salah lah ha, Benda tu dah disalah Sepatutnya dari segi akalnya Kita kena kita kena bawa anak kita tadi ha, Kita kena bawa anak kita kepada agama Begitu. Mahabbah nafsani Itu ialah mahabbah yang dilarang ha, Contohnya cinta orang kaya kerana kekayaan. Kenapa kita cinta pada orang kaya? Sebab kaya dia kali kot Boleh mudahkan kita Menafaat pada kita Kita cinta sangat, Kita baik dengan seorang Sebab ada sesuatu Ada udang di sebalik mi Tak boleh Cinta kepada seseorang Kerana kecantikan Eh cinta pada Kerana cinta pada Misalnya lelaki cinta pada wanita Kerana kecantikannya Atau cinta kepada ustaz Cinta kepada ustaz ialah Tuntutan agama Tapi untuk mendapatkan kelonggaran dalam peraturan madrasah. Uh, jadi apa dia? Dah jadi kroni. Buat sebab tu kroni. Kita kena kita kena baik dengan dia tu. Kita kena sayang kat dia tu. Sebab bila kita sayang dengan dia, kita jadi kroni. Bila kroni, mudah saja nak buat kerja. Jadi tak boleh atas maksud kroni tadi. Tak boleh. Cinta kerana Allah. Ha, begitu. Cinta kerana Allah. Sebab apa? Kalau datang lewat, okeylah ustaz tengok kita tak apa, tak marah dan sebagainya. Khidmat kepada ustaz dilakukan kerana Allah tidak kira sama ada pelajar itu dimarahi atau disayangi. Kadang-kadang kita yang berkhidmat ni selalu kena marah. Kalau ikut hati tak nak, tak nak khidmat lah. Tapi sebab apa? Aku khidmat ustaz ni kerana nak dapat redha Allah. Oh, kena marah selalu. Kena marah lebih pada orang lain yang tak khidmat lagi. Salah sikit pun kena marah. Sikit pun kena marah Lambat sikit pun kena marah Tapi kita anggap itu satu terbiah Dan itu satu keseronokan Satu nikmat dan satu keronokan Kena denda depan orang ramai pun Khadim ni kena denda depan orang ramai Kena pegang Kena pegang apa Kena pegang telinga Kena pegang telinga duduk ayam uh, Duduk tutunggang punggung uh, Kaki Tangan di bawah kaki tu Tong pegang telinga orang panggil duduk ayam di situ. <laughs> duduk ayam. Ha, ayam pun depan tu no, seluruh manusia tu. No, seluruh semua ahli-ahli masyarakat. Tak apalah kerana ini tarbiyah. Tapi kalau orang luar tengok ini satu penyayaan bagi kita. Kita kata itu satu nekmat. Ha, masa tu memang nak marah pun. Tapi kita fikir balik. Allah itulah tarbiyah pada aku. tak Apa? Apa? Apakah tanda seorang itu mencintai mahbubnya? Ah, mahbub ni yang dicintai. Asyik. Maasyuk. Habib dengan mahbub. Habib yang mencintai. Lawan dia mahbub. Habib orang pencinta. Orang yang... Di... Mahbub yang dikasihi. Habib yang mengasihi. Ah, dan satu lagi asyik. Asyik. Dan maasyuk yang diasyikkan. Okey orang yang disayangi setiap benda yang berkaitan dengan mahbub yang ni setiap apa sahaja berkaitan dengan yang disayangi tadi habib maka apa sahaja kita akan bukan kita cinta pada dia sahaja bukan kita cinta pada zat dia sahaja ni dia nak bawa cinta pada nabi ni lah so dia bagi misal dia lu mudah uh, Maulana Zakaria rahmatullah alaih Maulana Zakaria rahmatullah alaih mengatakan bapakku telah mengajar syair-syair cinta kepadaku. Syair-syair cinta, syair-syair jiwa. Oh, syair-syair cinta. Kalau kalau kita belajar, kalau kita belajar dalam kitab-kitab adab, kitab-kitab lama tu kita panggil nabi syair-syair cinta. Hawa itu semana fasayabnani. Aku mencintai orang Arab disuka perempuan gemuk. Aku mencintai perempuan gemuk. Hawa itu semana fasayabnani perempuan kamu itulah yang menyebabkan aku jadi tua. Itu syair-syair jiwan dia panggil. Kita belajar syair-syair cinta. Dan syair mutanabih. Orang yang mengaku dia Nabi. Zaman Saifuddala. Iaitu yang berkerajaan berkerajaan di Halab di Syria. Ini dia pun nulis syair-syair secara filbadis, secara spontan. So, kita belajar kitab-kitab adab untuk mengetahui kitab-kitab bahasa-bahasa Arab klasik. Dengan syair-syair dengan syair-syair tak lah. okey jadi macam mana qais ha, qais ni satu orang tabi'in dia seorang tabi'in itu maksudnya orang yang hidup sezaman Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang hidup dengan sahabat dan qais ni menunjukkan cinta dia pada Laila cinta dia pada Laila dia bukan setakat cinta kat Laila tetapi dia cinta apa sahaja yang bersangkut paut dengan Laila. Sebagaimana syairnya yang telah diceritakan oleh Qais Qais ni, uh, yang kita panggil dia Majnun. Tapi nama dia Qais Amiri, kekasih Laila. Amurru ala diari diari Laila. Uqabbilu zaljidara jidara wa jidara. ما حب الديار صغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار Aku mencintai tembok-tembok pada -tembok raya lelah tembok ni maksudnya rumah lah bangunan dulu kan dia, tepaka, dia, dia pakai dia tembok dalam tembok tu dipanggil haid haid diar ataupun haid dipanggil dalam tu ada rumah jadi aku mencintai tembok-tembok bandar Laila. Maknanya setiap tembok, setiap rumah bandar Laila. Aku mencium tembok itu dan mencium tembok dia aku sayang. Hmm, hmm, sehingga satu ketika kau istri dia, dia jumpa satu anjing dia pencium anjing. Hmm, dia kata, oh dia kata kenapa kau cium anjing? <laughs> aku tengok mata anjing tu sama dengan mata Laila. Bukan bandar raja itu yang mengasyikkan hatiku. Bukan bandar raya tu yang mengasyikkan hatiku, tengok rumah aja hati tenang aja. Mandi tak basah, ha makan tak kenyang, tengok rumah alah tenang. Bukan rumah tu dia cinta, orang duduk dalam rumah tu yang dicintanya. Dah tak boleh tengok tuan tu, tak boleh tengok tuan tu, maka tak boleh tengok tuan tu. Tengok rumah pun lah Jadi tengok rumah tu pun dah cinta dah. Apa sahaja perkara yang bersangkut paut dengan maksyuk. Apa-apa sahaja yang bersangkut paut dengan maksyuk. Ha, jadi kita bawa syak-syak cinta je. Kita nak bawa cinta pada Allah dan Rasul. Ha, begitu. Jadi bukan pada raya itu yang mengasyikkan hatiku. Tetapi cinta yang mendiami cinta pada si dia Tetapi cinta pada si dia Yang mendiami bandar itu Siapa? Laila Khois Amiri Mencintai Laila Tapi sebenarnya kalau kisah tengok Khois ni Khois dikenali sebagai Majnum Dan di tanah Melayu Kita kenalkan dengan Uda dan Dara ha, gitu Dan kalau kak Kat Eropah tu Romeo dan Juliet Yang macam-macam ada pasangan-pasangan Sebenarnya Kais ni Dia tidak pernah melihat Laila Mencintai Laila Dia tak pernah lihat Laila Cantik ke, comel ke, Laila dia tak pernah Tapi cinta semula jadi Cinta tabi'i yang datang Tapi atas dasar imaniah Dia cinta pada Laila Kais ni cinta pada Laila eh, Cinta Kais Laila ni Tapi Kais dan Laila tidak dikahwinkan Ha, dia tak dikahwinkan. Cuma saya dengar daripada Asatizah kata, dia mati bersama dan dia ditanamkan di sebelah menyebelah. Kerana terlampau cinta pada Laila. Ha, jadi, jadi Laila nak tahu orang yang mencintai dia ni siapa. Jadi semua orang mendakwa dia, dia kekasih Laila. Dia kekasih Laila Tapi orang yang mencintai Laila Orang yang mencintai Laila Kekasih Laila yang sejati Ialah orang yang sanggup buat apa saja pada Laila Jadi Dia kata Kamu nak tahu tak orang yang macam mana mencintai aku Kamu iklan di luar bandar Kamu iklan kat luar Dia kata Siapakah kekasih Laila Mari Semua mari yang mendakwa dia kekasih Laila Termasuklah Qais datang Mendakwa Dan orang lain mendakwa pada kekasih Laila maka uh, maka dia kata Laila nak darah daripada kekasihnya nak darah daripada kasih ha, bila orang lain kata nak darah tu semua berundur. tinggal kais saja kais kata nak darah kat mana kat paha dia toreh paha dia. dia dia, dia, buat dengan pisau tu keluarlah darah dia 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 apa tu dia cek dia kobek dia punya dia toreh ni Dia toreh tangan dia keluar darah Mana lagi Laila nak darah mana ah, Itu tanda cintanya Sanggup buat segala-galanya Begitulah sahabat kerana cinta kepada agama Cinta pada Rasul Dia buat segala-galanya Mati Mati pun kerana agama Walaupun luka-luka di badannya Diluka dengan sebab liang-liang pedang Kerana agama Hadad Khalid radhiyallahu anhu Cintanya pada Allah cintanya pada Rasul sanggup berjuang untuk mati di jalan Allah tapi dia tidak mati di jalan Allah dia mati di atas katil sahaja sebab apa dia dinamakan Saifullah pedang Allah pedang Allah mana boleh kalah dalam peperangan jika pedang Allah tu kalah pada peperangan maka bermakna wa lemahnya Allah itu sebab itu Khalid dia tak mati di tempur tempuran dia mati di atas tetapi setelah semasa dikapankan jenazah Khalid tadi terdapat terdapat tubuh di bahagian hadapan yang merupakan parut-parut luka-luka yang telah bertaut kerana mata-mata pedang. Allahu akbar. Dalam cinta tidak boleh ada niat untuk menjerumuskan seorang itu kepada perkara haram. Jika ada niat haram Maka boleh menyebabkan seorang itu Diambil pembalasan ke atasnya di akhirat Maksudnya berdosa Jadi ayat dia Ayat dia pelik sikit Sepatutnya berdosa Tapi diambil pembalasan Maksudnya dikira Jika dia niat macam tu Niat yang mana Jadilah kita kata belajar niat yang sudah ada azam untuk buat kejahatan Maka telah tulisnya do, dosa dalam muka surat 1, 2, 4 yang telah kita terangkan dahulu Mencintai Nabi kerana si Kenapa kita cinta kat Nabi? Kerana sifat-sifat yang sempurna Kamaliyah Sifat-sifat yang baik Yang ada pada baginda mana Dicatat di dalam kitab-kitab Yang menceritakan tentang baginda Macam mana Nabi senyum Nabi tawa, Nabi semua perbuatan Nabi itu Kita cinta dan kita sayang Tetapi terbaik bagaimana sifat yang mulia ini boleh wujud dalam diri bukan setakat kita baca tapi kita mengamalkan di dalam kehidupan kita inilah kita panggil dia mahabbah cinta yang sebenar sebagai perbuatan segala perbuatan dan tingkah laku nabi menjadi ikutan kita Sebanyak mana kita mencintai Nabi Maka sebanyak itulah sifat-sifat kesempurnaan Sifat-sifat kamaliah baginda Wujud dalam diri Banyak mana kita cinta kat Nabi Maka benda ni lah akan datang dalam diri kita Maka sebanyak mana sifat-sifat kamaliah baginda Wujud dalam diri kita Nisbah ini dipanggil Nisbah intiqaliyah ha, Bila kita cinta benda ni dia datang secara intiqaliyah Dia berpindah cinta. Bila kita buat, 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 buat. Benda tu selalu kita buat, buat. Kita sebut-sebut Nabi. Kita buat segala amalan Nabi. Maka satu nisbah tu dia akan masuk. Dia, dipanggil panggil nisbah intiqaliyah. Nisbah kerohanian. Aha. Ni kerohanian, Pak Kerohanian. Maksudnya nisbah cinta tak ada. Ada dalam kerohanian. Maka nisbah kerohanian tu akan datang dalam diri Ha, dia panjang nisbah rohani Kalau di dalam dunia sufi Dia ada panggil nisbah intiqaliah Nisbah yang baik tadi Akan masuk Segala perangai yang baik tadi Daripada guru-gurunya tadi Akan diberi kepada muridnya Secara batin ha, Maknanya dia dia berpindah Dia macam satu perkara dia pindah ha, Dia pindah macam pusaka lah Dia boleh pindah ke satu tempat Begitu juga Begitu juga kerohanian ni dia boleh berpindah. Dia boleh berpindah. Kata Shibli kepada Shibli Nokmani dengan ni dunia sufi, orang oh, dunia sufi lain. Okey, cerita dunia sufi pula. <tong> Mansur Al-Halaj. Mansur Al-Halaj ni seorang yang dia mengaku anal haq. Anal haq dia ada hak tapi zahir dia salah, batin dia betul, dia dengan Allah tu betul. Batin dia dengan Allah tu betul, tapi zahir dia bah dia ada ketua dia ketua dia ialah ha uh, seperti itu ketua uh, uh, guru dia guru dia tadi guru kepada Mansur Al-Halas saya dah lupa dah nak cerita dah tak dah, dah, dah. mari tu bang ha uh, uh, dia wala Alama Syibli tu dia kawan dia kawan dia uh, jadi apa-apa nanti ingat kita cerita boleh terlupa nama guru dia tadi baik jadi cinta tadi nisbah tadi Nisbah tadi datang, nak ha, datang secara perpindahan, Perpin, perpindahan, datang dalam bentuk perpindahan. Nisbah cinta tadi, sifat-sifat tadi datang, sifat-sifat cinta sahabat ni datang kepada Nabi. Cinta, terlalu cinta, nisbah tu datang. Ini saya contoh yang saya bawa di dunia. Di dunia yang fana ini tidak boleh tidak orang yang paling disayangi ialah baginda tidak boleh tidak maksudnya penting orang yang terpenting kita kena sayang kita kena sayang pertama Allah lah Allah tu dia khaliq tapi di segi makhluknya uh, ialah baginda sallallahu alaihi wasallam yang kita cintai kita paling sayang iaitu baginda sallallahu alaihi wasallam sunnah-sunnah nabi dan tarikh baginda contoh muhabbah imaniyah tengok eh apabila apabila Sahibul Azan Abdullah bin Zaid bin Abdi Rabbi Abdullah bin Zaid bin Abdi Rabbi uh, Abdul, uh, Syekh Junid Baghdadi ya tu, Kalau ada Imam Junid Baghdadi Imam Syekh Junid Baghdadi ni Dia adalah guru kepada Mansur uh, Dia adalah guru kepada Mansur Al-Halaj Dialah yang Syekh Junaid Baghdadi ni dia ulama dan ulama sufi dan apabila raja meminta supaya dibuat keputusan kepada Mansur maka dia buang baju sufinya dia buang baju sufinya Syekh Junaid Baghdadi rahmatullah alaih dia panggil Imam Junaid Baghdadi Syekh Junaid Baghdadi rahmatullah alaih jadi Imam Junaid Baghdadi rahmatullah ni dia buang baju sufi dia buat syekh dia buang baju syekh dia dipakai baju Baju Imam, baju ulama pakai dia buat keputusan kepada Mansur. Mansur boleh dibunuh kerana zahirnya salah. Oh, begitu Bila Mansur dibaling batu, dibaling batu kerana sebelum dia dibunuh dia dibaling batu, baling batu dia pun ketawa. Dia ketawa. Dia ketawa. Dia ketawa je Maka ada ulama shibli masa tu. Ulama shibli ramadhan ali ada. Orang yang sezaman dengan dia duduk dalam majlis tu. Dia tak buat apa pun tak baling apa pun maka pemerintah kata kamu baling juga dia ambil bunga dia baling dengan bunga orang baling dengan batu Mansur ketawa Mansur ketawa bila baling dengan bunga Mansur menangis Mansur Al-Halas menangis orang kata kenapa kita baling dengan batu engkau ketawa bila kita baling dengan bila Syekh Syibli Nu'mani rahmatul alai ah, Syekh Syibli Nu'mani dia sih Shibli tadi dia baling dengan bunga engkau kau, kau mana menang, kau menangis dia kata masalah ni kau tak tahu aku dengan dia saja aku tahu uh, aku dengan dia dia saja tahu jadi itu cinta muhabbah macam mana cinta Zaid Abdullah bin Zaid bin Abdur Rabbi Abdullah bin Zaid bin Abdur Rabbi dia panggil sahibul azan satu riwayat saja hadis tentang azan mengenai nanti kita akan belajar tentang azan macam mana satu orang yang datang kepada nabi untuk memberitahu nabi ucapan azan yang didengar di dalam mimpinya sebenarnya malam tu bukan Abdullah bin Zaid bin Abdul Rabbi saja yang mimpi ada 11 sahabat yang mimpi tapi yang sampai kepada nabi untuk sampaikan berita tadi dan mimpi Nabi pun juga wahyu. Bukan sebab mimpinya berlakunya syariat di situ. Tidak. Sebab mimpi Nabi juga wahyu. Dan mimpi Nabi itu wahyu. Sebab itu Allah dah jadikan syariat untuk azan. Memanggil orang kepada sembahyang. Dan orang yang mula-mula datang tu. Orang yang mula-mula datang tu nak beritahu pada Nabi tentang apa yang dia lihat di dalam mimpinya. Malaikat datang untuk memberi azan kepadanya. Maka dia sampaikan dia oleh kerana Bilal suaranya kuat Nabi kata Abdullah engkau sampaikan kat Bilal Dan Bilal akan laungkan Bila Bilal laungkan azan Saya Norma dengar kat rumah dia Saya Norma kata Saya di kata Saya di kata Hak benda ni hak Sebab aku telah tengok dalam mimpiku Mimpi yang sama tentang azan ini Lebih dalam riwayat kata sebelas orang Lebih kurang sebelas orang Bermimpi malam itu Dengan azan tersebut sama Abdullah bin Zaid bin Rabi ni dia cepat sikit. Jadi Abdullah bin Zaid bin Rabi dia terlalu cinta kat Nabi bila dia dengar berita kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah disampaikan oleh anaknya kepada beliau. Beliau duduk dalam kebun. Kerana cinta kat Nabi ni nak tak tengok Nabi pun tak boleh. Sauban radhiyallahu anhu satu orang sahabat sahaban radhiyallahu anhu satu orang hamba Nabi Nabi telah bebaskan dia merdeka. Lepas Nabi merdeka, dia tak duduk lagi dengan Nabi. Sebab dia bukan hamba Nabi lagi sebab dia dah merdeka. Selepas beberapa sebulan Nabi bertemu dengan dia, dia nampak kurus, cengkung kurus. Nabi tanya soban kenapa? Ya Rasulullah, makan tak lalu, mandi tak basah. Ha, makan pun tak lalu, tak tenang hatu. Tak tenang satu hari tak lihat tuan. Tak lihat tuan tak boleh gelisah tak tenang Makan pun tak kenyang Mandi pun memang tak basah lah Kata macam tu kalau orang mabuk cinta Mandi pun tak basah Makan pun tak kenyang Tak tentu hala Tak tentu haru biru habis fikiran Kerana mencintai Mungkin dengan sebab berlakunya musibah Ataupun orang yang dia cinta tu tak nak kat dia dah oh, oh. Kita tengok kawan-kawan uh, Masa dekat sekolah tu Ada satu orang tu tak nak kat dia Oh haru biru dia Lelaki pun haru biru habis Ha, oh, macam tu. Jadi, begitulah cintanya pada Nabi SAW. Begitu cintanya sahabat kepada Rasulullah SAW. Tak tengok Nabi tak boleh. Kurus Nabi kata, sahabat ke kul, eh. kurus kan? Eh. Tak tengok Nabi tu tak boleh. Begitulah Abdullah bin Rabi. Bila dia dengar berita yang mana? Allahu Akbar. Kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka dia berdiri di tempat tu dia berdoa, "Ya Allah, butakanlah mataku." Kenapa? Aku tak nak tengok siapa lagi di dunia ini Selepas kewafatan Nabi So, Allah kan mata dia situ Jadi, contohnya Mahabbah sahabat kepada Nabi Sayyidina Abdullah bin Zaid bin Abdul Rabi Lakab Beliau ialah sahibul azam. Dia dipanggil sahibul azam semasa beliau dalam kebunnya, anaknya telah membawa berita kewafatan Rasulullah disebabkan cinta kepada Nabi yang begitu kuat apabila mendengar berita tersebut. Beliau berdoa, "Ya Allah, butakanlah mataku agar aku tidak melihat orang lain selepas aku melihat Nabi. Dah Nabi dah tak ada dah. Nabi dah tak ada dah." Maka Maka Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Abdullah bin Zaid Sayyidina Abdullah bin Zaid bin Abdul Rabbi ni uh, Dia dah tak ada lah Maka dia berdoa macam tu Maka Allah butakannya Terjemah tu sunnah Riwayat tu diambil dalam terjemah tu sunnah Wallahu'ala Itu cinta Jadi cinta kita kepada Nabi Cinta bukan setakat cinta kepada Cinta segala apa yang bersangkut paut dengan Nabi pekat sebab tu semalam saya dah beritahu tahu apa sahaja perkara yang ada kait mautnya kait paut dia dengan nabi maka dia akan jadi berharga dia akan menjadi berharga ha sayyidatuna asma radhiyallahu anha sayyidatuna asma radhiyallahu anha dia telah mendapat satu baju pusaka daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidatuna Aisyah adalah adik kepada Sayyidatuna Asma, anak kepada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu. Jadi apabila dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada satu baju jubah tayalis, jubah tayalisi. Jubah tayalis, tayalis ini daripada Yaman. Jubah ni Nabi pakai musim sejuk. Nabi baju bulu, Nabi pakai musim sejuk. Dan sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, maka jubah ini dimiliki oleh Aisyah radhiyallahu anha. Saya ter... Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha memilikinya dan Sayyidatuna Aisyah lah wafat meninggal maka jubah ini diwariskan kepada Sayyidatuna Asma walaupun dia kakak dia meninggal lewat sedikit daripada adiknya Saidatuna Asma radhiyallahu anha. Jadi Saidatuna Asma ni dia ambil jubah Nabi. Dia ambil berkat Nabi ni. Apa dia bila bila satu-satu orang mena, bila satu orang demam ke, bila satu orang sakit ke, dia ambil jubah Nabi ni dalam dia kata, dia ambil jubah Nabi dia celup jubah Nabi tadi dalam bekas air. Air daripada celupan jubah Nabi tadi diberi minum kepada orang sakit sebagai ubat Ambil berkat dia panggil ha, Ambil berkat Ambil keberkatan daripada Daripada apa yang ada kepada Nabi SAW kan? Ha, kita pergi pula kemanisan iman ha, كماني يعني الإيمان بسم الله الرحمن الرحيم وعنه وعن عناس رضي الله عنه قال قال رسول صلى الله عليه وسلم سلاس من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما ومن أحب عبدا لا يحبه إلا لله ومن يقره أن يعود في القفر بعد أن أنقذه الله منه كما يقره أن يلقى finna muttafaqun alaih Sayyidina Anas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang mempunyai tiga perkara akan merasai akan dapat merasai kemanisan iman pertama dia kasihkan Allah dan Rasul lebih daripada segala sesuatu yang lain kedua dia mengasihi seseorang semata-mata kerana Allah ketiga dia tidak suka kembali kepada kekufuran setelah beriman sebagaimana tidak suka dicampurkan ke dalam neraka hadis riwayat Imam Bukhari ini hadis-hadis dalam kitabul iman dimasukkan hadis-hadis tentang mengenai iman ha tentang mengenai iman keterangan tiga perkara didapati barulah kemanisan iman itu akan didapati tiga tiga ni bau iman kita manis tiga perkara disebut dengan salasun itu dari segi nahwu sikitlah salasun tu maksud dia nakira salasun dia tak buka as-salasu tak disebut dalam bentuk nakira salasun dan nakira ni kalau di segi nahunya kita kata nakira tanwin tanwin pada nakira tadi maksud dia takzim Ha, salasun tadi tanwin ta'zim. Tiga perkara besar. Tiga perkara besar. Ha, didapati di dalam dirinya maka kemanisan iman akan didapati. Dan kana ha, salasun man ka man kunna kana fi'il naqisah di situ. Dan fi'il naqisah dia ada dua. Fi'il naqisah dan boleh juga kata fa'il tamah naqisah tu dia ada dua. Fa'il naqisah yang mana memerlukan isim dan khabar. Isim merfuk mar, khabar mansub. Tetapi kadang-kadang juga fa'il naqisah boleh jadi fa'il tam hanya memadai dengan fa'ilnya sahaja, tidak perlu kepada khabar. Hanya memerlukan isim sebagai fa'ilnya dan tidak memerlukan khabar. Itu kita panggil dia kana tamah apabila mana apabila tiga perkara. Ha jadi Tiga perkara Siapa yang mempunyai tiga perkara ha, oh, Tiga perkara kun Akan mendapati kemanisan iman Man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman Di sini Apabila tiga perkara ini wujud Maka akan merasakan seorang itu kemanisan iman Kerana iman tadi Benda yang manis Manis ni kelazatan lah tapi saya tertinta tak sebut lazat Saya sebut manis. Sebab riwayat dari hadis yang ke-9 Saya namakan kelazatan iman Lain sikit Manis dan lazat ni lain Haa. Dia beza sedikit Halawah tu sebab Nabi sebut halawah Halawah tu benda manis ha, Dalam dalam hadis ini ditashbihkan, digambarkan iman itu benda yang manis. Kenapa iman tu manis? Sebab benda manis ni semua orang suka. Terutama orang Kelantan. Memang -mem tak boleh pisah dengan manis. Pisang sirah manis. Nekbak manis. Oh, ingat habis dah. Kalau mulai puasa ni kuih-kuih kat -kuih ke Kelantan. Oh, semua manis. Cemek manis. Kopi hidung manis. Semua manis lah. Tengok tu semua tu kuih yang kena kerat kaki. <laughs> kuih yang boleh kerat kaki Orang kata ni bukan kuih ni Ni obat kerat kaki oh, Semua manis so, Kita ingat lagi atuk kita Tok nye kita Dia makan nasi dengan gula je Makan nasi dengan gula je Bukan tak ada lauk Tapi dia makan nasi dengan gula Manis Ha? Semua manis orang Kelantan Jadi, manis tu sebab apa? Semua orang suka manis Kecuali orang kencing manis Sebab dia dah ada kilang gula kat diri dia So, dia tak nak suka manis lah Itu pun curi-curi juga makan manis Oh, akak kedut lagi manis Jadi, kena curi-curi juga makan manis Tu orang kata, jangan makan manis bang Makan juga manis Hentam juga manis Sebab suara... Nabi SAW telah tashbihkan Telah tashbihkan dengan sesuatu yang manis Secara maknawi Secara makna Secara maknanya iman ini akan dapat Kemanisan dan kelazatan dia ha, Dia dapat rasa Kemanisan dan kelazatan dia tadi Iman dia tadi tersebut Jadi apabila kita dapat rasa Kelazatan iman tersebut jadi secara maknawi Kelazatan iman akan menghasilkan satu natijah ha, Bila kita dah ada iman Dia manis Dengan kemanisan itu Apa natijah dia? Ha, dia akan mengeluarkan satu hasil Satu natijah Dia akan mengeluarkan satu hasil Dan satu natijah Apa natijah dia? Allah menghasilkan suatu natijah Semua perkara yang susah Dalam agama akan jadi manis yang ketiga dia orang ada iman ni menang orang nampak dia susah eh susah dia lah nak buat ni ni susah lah ni ni susah lah nak belajar susah lah nak tidur je nak lepas subuh usah usno buat kelas lepas subuh mengantuknya susah je jadi dia jadi susah ha, dia jadi susah Tapi bagi orang yang mana Dia telah dapat kemanisan iman Dia rasa nikmat Dia akan rasa nikmat ha kematian itu satu kemanisan mati kerana agama dia rasa manis. Sayyidina Khalid radhiyallahu anhu bila dia pergi bertempur dengan musuh, dia pergi bertempur dengan musuh, dia kata kami ada satu kaum, kami yang ada satu kaum yang mencintai kematian sebagaimana kamu mencintai arak-arak semasa kamu menang dalam peperangan. Oh, Khalid mari beritahu kami ada satu kaum yang berjuang Kematian itu dicintai oleh mereka. Oh. Jadi, orang-orang Rom tak suka mati. Tak suka mati. Sebab tu ketua Rom... Ketua Rom, bila nak berperang... Ketua dia duduk belakang. Orang Inggeris ni ketua duduk belakang. Private-private duduk depan. Orang Islam, ketua duduk depan. Pemegang bendera duduk depan. Sebab dia mencintai kemanisan. Semua... Semua yang tidak... Jadi... Kematian. Semua orang tidak menyukai mati akan tetapi akan menjadi lazat natijah daripada kemanisan iman wujudnya keseronokan dalam membuat kebaikan seronok nak buat baik nikmat dalam menghadapi kesusahan walaupun orang lain melihatnya sebagai satu kesusahan ini berlaku kerana wujudnya halawatul iman atau halawatul iman tanda seorang itu ta, apa tanda dia mesti ada tandanya hal alam yu'rafu bihi boleh tak kita tahu satu orang tu iman boleh masuk dalam diri dia sahabat tanya hal arafu ya hal alam hal alam yu'rafu bihi boleh kita dalam satu riwayat hal alam yu'rafu bihi boleh tak kita kena kenal bila kita tahu orang tu cinta dia manis dia tadi nabi kata at-tajafi min daril ghurur al-inabatu ila daril khulud al-isti'dad lil maut ...kabla nuzulihi. Ini satu riwayat yang lainlah. Jadi, ada tak tanda dia? Mesti ada tanda dia. Nabi kata... ...at-tajafi... ...min daril-ghurud... ...orang yang mana... ...hatinya tidak lagi... ...mencintai dunia yang menipu. ...al-inabatu ila daril-ghurud... ...hati yang mana tidak lagi... Uh, ...hati yang sentiasa cerung... ...cenderung kepada kampung akhirat. ...al-isti'adadu lil-maut... ...kabla nuzulihi. Dan iaitu... Orang yang selalu membuat persiapan sebelum datangnya kematian. Tanda kelazatan iman. Apabila hukum Allah dan Sunnah Rasulullah bertentangan dengan perkara lain, maka hukum Allah dan Sunnah Rasulullah akan diutamakan lebih daripada perkara yang lain. Cara untuk menambahkan. Tapi satu bila adanya, apabila adanya cinta, kasih, apabila adanya kasih sayang. Jadi macam mana nak, nak timbulkan? Nak menambahkan kasih sayang Cinta pada Allah dan Rasul tu Macam mana nak tambah Cinta kepada Allah Iaitu Cinta kepada Allah Dengan membelanjakan Harta Membelanjakan diri Masa Dibelanjakan Untuk jalan Allah Melebihi daripada Segala perkara lain Kedua Mencintai sesuatu Kerana Allah Dan muhabbahnya Yang kedua tadi pula Untuk tambah dia tu Untuk tambah dia tadi Iaitu kita kena membelanja kita kena infak lah ha, alladziina bil ghaib wa yuqiimuuna sholaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun ha, bagi infak benda yang tak nampak dengan infak ni kita rasa duit kita habis tak dengan infak ni maka kita akan cinta kepada Allah kita akan infak kepada orang yang susah dan kita cinta kepada Allah akan bertambah dalam diri kita dan kedua untuk tambahkan iman iaitu uh, apa dia mencinta kedua ialah mencintai mencintai sesuatu kerana Allah. Maksudnya kita cinta pun semata-mata kerana Allah. Muhabbah kepada Rasul, muhabbah kepada malaikat, dan cinta kepada keturunan Nabi, sahabat dan seluruh orang Islam ini kerana Allah. Dalam sesuatu amalan, kita mencintai amalan yang dilakukan oleh Nabi. Maka bertambahlah cinta kita kepada Allah dan Rasul. Mencintai itu semata-mata kerana Allah bukan dengan bermaksud keduniaan atau kerana ingin mengambil manfaat keduniaan. Tidak. Kita cinta tu tak ada. Anak, ahabuki. Ana ahabbu kifillah Kata suami kepada isteri Ana ahabbu kifillah Aku mencintai mu kerana Allah Ana ahabbu kifillah Kata isteri pada suami Aku mencintai abang kerana Allah Kadang kita lah Mencintai tuan Mencintai isteri kita kerana Allah Mencintai suami kita kerana Allah Aa, kerana Allah mencintai itu semata-mata kerana Allah bukan dengan maksud ke dunia. Mencintai orang kaya bukan kerana tamakkan hartanya. Mencintai masyaih. Mencintai masyaih bukan sebab apa? Bukan cinta masyaih tadi kerana aa, mencintai masyaih orang-orang agama. Bukan kerana untuk mendapat doa mereka kerana tetapi kerana Allah. Ini satu ustaz kami diajar satu orang. Dia ada masalah dia ada masalah, dia pun datang kat madrasah. Dia pun bawa hadiah. Dia bawa hadiah. Dia nak minta doa daripada Maulana lah. Dia nak minta doa daripada Syekh kami lah. Syekh, Syekh Jamsyed Rahmatullah Alayh. Dia pun bawa hadiah. Jadi, Maulana ni nak ajar dia. Jadi, bila berhajat baru datang. Lepas tu bawa hadiah kerana nak sesuatu. Nak doa. Jadi, cinta. Jadi, suka ke ulama' tu sebab nak doa dia. Jadi, Maulana nak ajar dia. Maulana kata begini. Tujuan Tuhan datang untuk apa? Mohonlah tolong doa pada saya. Gini-gini saya ada masalah. Okey, dia pun bagi hadiah. Mana kata kalau nak doa, hadiah ambil balik. Saya tak nak. Tak, saya nak bagi. Saya nak bagi ni hadiah dan saya nak doa juga. Mana kata pilih satu, doa atau nak bagi hadiah. Kalau tuan nak doa daripada saya, hadiah saya tak nak terima. Tuan ambil balik. Kalau tuan nak bagi hadiah pada saya, doa tak ada. Dia kata, okeylah, tak apalah. Saya nak bagi hadiah. Mana pun dia bagi hadiah. Dia ingat, mana nak doa, mana dia, mana pun buat kerja lain. Dia pun tunggu. Mana kata, kenapa tunggu? Saya nak doa. Saya dah kata, kalau nak doa, hadiah ambil balik. Kalau nak hadiah, kalau nak doa, hadiah ambil balik. Kalau bagi hadiah, doa tak ada. Doa tak ada. Jadi dia duduk pulang kabut, dia tak tahu sebab salah. Saya dah nampak dia, dia sebuah salah Saya kata gini gini Kamu bagi hadiah Kamu balik Saya pun ejak saya ejak dia Sudah dia balik Saya duduk sebelah dia tadi Saya dia tengok dia kelagak ni Mana nak ajar dia Jadi kamu Okey saya kata Okey okey okay. Kata kat Mona Saya nak Saya nak bagi hadiah je Tak nak doa tak nak, tak nak saya nak bagi hadiah. Okey, saya pun suruh dia kata macam tu. Dia mula-mula tak nak terima juga. Okey, dia pun terima. Dia pun kata dia pun pergi. Lepas tu, Mona panggil saya. Eh, orang tadi nama apa? Aku nak doa kat dia. Ha, ha, ha. Maksudnya, bukan bila ada hajat baru pergi nak bagi hadiah, nak minta doa. Minta doa ni, nak bagi hadiah ni bila-bila sahaja. Bukan setakat nak dapat doa. Jadi, sebab tu mencintai masyarakat. Bukan kerana untuk mendapat doa-doa mereka. Jadi, bila ada masalah, baru pergi jumpa ustaz-ustaz. lang ada kawan saya tu, dia tak telefon saya dekat 2 tahun. Kawan lah. Lepas tu, sub message. Allah message dia kata, tolong aku ada masalah. Alah, bila ada masalah baru jumpa aku. Aku pun ada masalah juga. aku pun ada masalah juga. Tak cerita kat orang je. Cerita kat Allah je. Oh, tolonglah aku. Dia kata aku ada masalah ni. Oh, tak ada engkau ni dua tahun tak, tak... tak, tak, apa ni? Dua tahun tak hubungi aku. Bila ada masalah baru nak jumpa aku. <tuk> tak boleh. Macam tu. Kita buat kerana Allah. Kerana... Perkara ketiga ialah seseorang itu akan merasai kemanisan iman yang disebut dalam hadis ini ialah apabila Allah menyelamatkan seorang itu daripada kekufuran yakni Allah bagi hidayat pada dia dan selepas dia mendapat hidayat dan untuk kembali kepada kekufuran itu amat dibencinya sebagaimana bencinya dia dimasukkan ke dalam api oleh itu sepatutnya kita benci kepada kekufuran sebanyak mana iman bertambah aa, sebanyak mana Sebanyak mana iman bertambah Maka sebanyak itulah yang kita akan benci kekufuran Kita akan membenci kekufuran Dalam usaha dakwah Cuma dalam dakwah ni kita tambah satu benda lagi Apa kita tambah satu benda? Kita tak benci pada orang kafir Dalam berdakwah kita tak benci pada orang Khususnya pada orang kafir Orang-orang yang bersalah ni kita tak benci Bahkan kita menyayanginya Akan tetapi kita kena benci pada kekufuran dan dosa-dosa jadi sebab itu sebahagian ulama mengatakan bu'dul kufur. Kita marah pada kufur. Kita benci kepada kufur. Wala bu'dul kafir. Tapi kita tak benci orang kafir. Kita tak benci orang kafir. zambi. Kita benci pada dosa. Tapi kita tak benci pada pendosa. Hanya beza. Sebab itu dalam tak da konsep dakwah, kita tak benci orang. Kita tak marah orang Kadang-kadang terasa nak marah juga Tapi kita tahan Jadi kita tak benci orang Kita tak marah orang bersalah Tapi kita marah kepada kesalahan dia Kita kena tarik daripada kesalahan dia tu Kita bawa dia kepada Allah Jadi kita tak benci pada dosa Tengok si ibu kan Ibu Anak dia nakal Habis-habis nakal Bergolok bergadai habis duit tau Nak bayar Nak nak bayar apa Nak bayar tu no? nak bayar jaminan polis nak ikat jamin polis tu anak dia macam-macam orang kata anak anak puan ni teruk dah kenapa puan dia kata kalau saya tak tolong dia siapa lagi nak tolong dia ah maksudnya seorang ibu macam tu dia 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 sayang pada anak dia bukan dia sayang pada anak tu dia sayang pada anak tu dia sayang pada anak dia tadi dia sayang sangat pada anak dia tapi dia benci pada perangai tu Jadi kita bukan benci pada orang Kita bukan benci pada orang bersalah Kita bukan benci pada orang kafir Kita bukan benci pada seseorang Ini kena buang dalam hati kita Tapi kita benci kerana keburukan dia Benda yang buruk yang dia buat Dosa yang dia lakukan Dosa seorang yang dia lakukan Kita benci pada dosa yang dilakukannya Kita benci kepada kekufurannya Kita tak benci kepada orang kafir jadi, sebab itu kita kena doa, doa Ya Allah, hidayatlah orang-orang kafir. Ataupun, sekurangnya, Ya Allah, Ya Allah, hidayatlah orang-orang kafir. Tetapi, jika dalam pengetahuanmu, si kafir itu tak mendapat hidayat, maka kau selesaikanlah dia. Ha, jika kedatangan dia, kedatangan dia dan kewujudan dia menyusahkan kami, dan benda ini tahu dalam pengetahuanmu, ha, kau selesaikan dia. Ha, jadi, kita doa hidayat. Jadi oleh itu kita harus menyayangi orang-orang kafir dan orang-orang yang berdosa dengan kita memujuk rayu mereka kepada kebaikan dan meninggalkan segala kejahatan. Pujuk rayu inilah dinamakan hikmah amaliyah agar mereka kembali kepada jalan Allah. Kita tak marah kepada orang berdosa, kita ajak mereka kepada kebaikan. Kita mengajak mereka kepada kebaikan supaya orang oh, ini kata hidung juga kita mengajak mereka kepada kebaikan. Wallahu a'lam. Jadi insya-Allah kita akan bersambung lagi esok pada hadis yang kesembilan. Jadi sebagaimana yang saya telah katakan tadi, tuan-tuan ha, boleh tengok sendiri, boleh baca balik, ulang balik. Jadi kurang-kurang benda ni ada benda-benda dalam fakta-fakta yang baru yang saya bagi tahu yang mana mungkin beliau mendatangkan jawapan-jawapan yang ditunggu oleh tuan-tuan. Kadang-kadang banyak soalan nak tanya Tapi bila kita bagi penerangan ha orang tu kata kakak saya kata ah dah terjawab dah soalan yang dia nak jawapan tu ha, Jadi dalam perbincangan kita mungkin ada soalan-soalan yang terjawab dan sebagainya Jadi insyaAllah tuan-tuan ha, ulangkan balik Ulang dan lagi dan lagi lah Baru 178 je kita ulang lagi dan lagi insyaAllah Nantilah insyaAllah kita akan meneruskan pengajian kita ha, Daurah kita insyaAllah nanti selepas raya Saya akan keluarkan nanti insyaAllah Dan Kitab saya pun sudah ada lima jilid yang di pasaran. Kalau siapa nak dapatkan, boleh di lima jilid. Jilid pertama, Kitabul Iman dengan Kitabul Ilmu. Jilid kedua, Kitabul Taharah dan Solat. Jilid ketiga, sambungan seluruhan Kitabul Solat. Jilid keempat, Kitabul Jenaiz dan Kitabul Zakat. Dan Kitabul Zakat dan Kitabul kita, uh, kita, uh, Puasa. Kitabul Som sedikit. Dan jilid kelima, masuk sambungan Kitabul Fom, Som, Puasa, Puasa Qadar. Dan sebab ni hadis-hadis ni dibawa dalam bentuk fiqh Bukan saja kita belajar hadis Tapi sebenarnya tu dia disusun dalam bentuk fiqh Tapi bukan setakat fiqh saja Kita akan bagi tahu perkara-perkara yang penting lah dalam perkara-perkara ni InsyaAllah yang baik itu daripada Yang ke tu yang ke Ialah jilid kita bul, uh, jilid, uh, kita bul manasik Pak Haji Dengan kita bul ma'amalat jilid ketujuh Kita bul nikah ha, jilid nikah dan kitabul qadok dan sebagainya lah dalam jilid ketujuh wallahu a'lam yang baik itu daripada Allah yang kurang itu daripada kelemahan saya aku la qouli hadza subhanallahi alazim li wali walidayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum ambat birahmatika ya arhamar rahimin يا اول الاولين ويا اخر الاخرين ويا ذا القوة المطين ويا راحم المساكين ويا ارحم الراحمين ظلمنا انفسنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انك عفو كريم تحب آفاف فاعف عنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووسع لنا خلقنا وتجب لنا كسبنا وكنعنا بما رزقتنا ولا تزهق طلبنا الى شيء إن صرحته عنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله wa ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin Allah bukan ada ketujuh dah lima di pasaran jadi jilid ke-6 dah siap semua saya tak cetak lagi jilid ke-7 ada sedikit lagi pembahagian ataupun penambahan yang saya nak tambah tak cetak lagi dah dah typing sudah nak siap dah jilid 7 ada dalam beberapa hadis saja lagi saya perlu semak balik wallahu alam